sumbangan Kementerian Tanah dan Air untuk masyarakat sendiri. Kami boleh buat dengan NGO, tak ada masalah. Kami tetap negara Malaysia. Apa salahnya? Tak apa, YB. Sekarang ni saya rasa... Kurang hajar tau. Kurang hajar. Patut saya cakap. Kurang hajar tau tak? Tapi kalau NGO, kadang-kadang ada pakai baju. Baju mati. Pakai NGO, baju mati. Pakai pengeran tu. Kami ada baju mati kat sana, terpulang lah. Tak ada masalah. Tak apa. Sekarang ni. Sekarang ni mana? Masing-masing kita buat report. Tak payah. Tak payah target. Sekarang masing-masing buat report. Tak payah target. Undang-undang ada. Masing-masing kita buat report. Habis. Kami ada hak untuk buat kebajikan pada masyarakat. Betul. Kami juga ada hak untuk mencari. Ya, awak mencari boleh, tapi awak tak boleh koyak macam itu. Awak tak boleh buat kau hajar macam orang. Kita tak tahu awak buat macam tu. Tak boleh. Macam ni lah, YB. I respect you. You are from the federal government. Kita dalam dewan dah cakap kami ada kerja sosial kami nak buat. Kalau tak puas hati pun tak apa, ambil gambar tak apa. Jangan sampai siap macam itu buat kau hajar. Macam gangster. Kalau saya tak payah, mana saya tanya bukti? Awak boleh ambil nombor flag? Saya poli. Saya pun kerja dengan kerajaan, betul tak? Okay. So saya salah ke? Tak salah. Saya ni pengiring. Saya ni poli. Buat keluar. Jangan kali jangan buat. Saya kalau buat. Kalau awak kalau buat lagi sekali. Awak sentuh saya. Awak sentuh saya. Awak sentuh saya. Awak sentuh saya ni. Kalau buat apa? You pun datang. Pergi sana lah balik. Datang. Awak datang. Ini menteri. Bang. Saya respect. Jangan lebih-lebih. Okey bang. Sabar. Dia sebagai betul bot dia pula.